Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu dan Bapak dimanapun berada, kita akan belajar ikro ketiga halaman 19. Ada Mas Paijo di Malaysia. Silakan Mas Paijo mulai. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu, ya, silakan. Bu. Bu. Taba. Taba. Ya tubuh. Ya tubuh. Kola. Kola. Ya kulu. Ya kulu. Ada. Ain ada Ada. ada Ya'udu. ya'udu Kana. kana Yakunu. yakunu Yuriduna. oh yuriduna. Oh ini. Iya iya. Yuriduna. Aduh, kemudian. Yukimuna. Yukimuna. Lamukimi. Lamukimi. Yatalawamuna. Ya talawamuna. Ya takhafatuna. Ya takhafatuna. Binasirihi. Binasirihi. Yufiduna. Yufidhuna. Yughithuna. Yughithuna. Ni'ajihi. Ni'ajihi. Samiduna. Samiduna. Rohibuna. Ragibuna. Yarisuni. Yarisuni. Hunalika. Hunalika. Fa'aqaruha. Fa'aqaruha. Talumuni. Talumuni. Bagus, Cok. Tadi belajar sama Rahmah dulu ya. Belajar Cok. di YouTube gambar Rehan. Iya. Kemudian. Aduh, Jojo. Kolu. Iya, kolu, Jo. Ya. Kolu bala. Koknya panjang, ya, Jo. Ya. Kolu bala. Kolu bala. Fa'idha rokibu. Fa'idha rakibu. La takhunu. La takhunu. Kanu lana abidina. Kanu lana abidina. Amanu wa ami
amanu wa amilu. Amanu wa amilu. Sabiru wa rabitu. Sabiru wa rabitu. Hajaru wa jahadu. Hajaru wa jahadu. Wajadu. Wajadu ma'amilu. Wajadu ma'amilu. Sodaku ma'ahadu. Sodaku ma'ahadu. Fayakidu laka. Fayakidu laka. Wa kanu lana khashi'ina. Wa kanu lana khashi'ina. Fala talumuni walumu. Fala talumuni walumu. Qala ma nahakuma. Qala ma nahakuma. Kemudian yang ini hu domah terbalik ya. Ini panjang. Mari sila kosil. Ya. Ma'ahu. Ma'ahu. Yadahu. Yadahu. Walahu. Walahu. Yarohu. Yarohu. Idza saja. Idza saja. Fi makanu. Fi makanu. Mawazinuhu. Mawazinuhu. Ya Nabi'a. Ya Nabi'a. Wa ajibu. Wa ajibu. Hafizina. Hafizina. Wa nusuki. Wa nusuki. Mutakolibi. Terbalik. Mutakobilina. Mutakabilina. Fijidiha. Fijidiha. Lakudia. Lakudia. Tuzahiruna. Tuzahiruna. Junuduhu. Junuduhu. Utituhu. Utituhu. Wa utubihi. Wa utubihi. Famasaluhu. Famasaluhu. Kemudian. Bawahnya. Walayusiku. Walayusiku. Wasakohu. Wasakohu. Fasalakahu.
Fasalakahu. Kemudian ini Mas ya. Ajizu. Aji keras. Ajizu, ayo. Ajizu. Keras. Ajizu. Ajizu. Kemudian Mas. Yujizuna. Yujizuna. Waja'alahu. Waja'alahu. Akimu. Akimu. Yukimuna. Yukimuna. Warasulahu. Warasulahu. Afidhu. Afidhu. Yufidhuna. Yufidhuna. Solatahu. Solatahu. Atiku. Atiku. Yutikuna. Yutikuna. Amarahu. Amarahu. Ayo Mas. Gak kelihatan. Ayo Mas, ayo Mas. Rahmah nih Mas. Amarahu. Amarahu. Das ati'u. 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 Yuti'una. Yuti'una. Fama ro'a. Fama ro'a. Amitu. Amitu. Yumituna. Yumituna. Fi suhufi. Fi suhufi. Azilu. Azilu. Yuziluna. Yuziluna. Fakhalaqahu. Fakhalaqahu. Pintar Jok sekarang Jok. Masya Allah. Kemudian saya mau cerita sama kamu Jok. Alhamdulillah ya. Yang itu, yang buat kursi itu alhamdulillah kamu sudah kasih aku. Terus aku ke Bogor. Eh harganya mahal. Aku nunggu dari Hong Kong belum datang-datang. Ternyata yang itunya lumayan Mas Jo. Karena kan mau sekalian buat ruang siaran ya. Ada mejanya gede gitu. Kursinya juga gede Mas. Itu. Ya alhamdulillah lah. Nunggu dari Hong Kong katanya di Hong Kong. Enggak, bayaran-bayaran. Aduh, ya Mas. Kenapa kok batuk terus? Iya. Kangen ya? Lagi kangen. Enggak. Ya, Mas. Iya. Silakan. Ya khafuna. Ya khafuna. Ya sukuna. Yasukuna. Layufuna. Jangan ke hidung. Itu mau punya rahmat itu. Layufuna. Jangan ke hidung. Layufuna. Layu, layu, layu. Layufuna. Nah gitu. Maco dikit cowoknya ya. Terus. Yuhituna. Yuhituna. Yudhi'una. Yudhi'una. Yughisuna. Yughisuna.
Faja'alu. Faja'alu. Azolamu. Kok azolamu sih? Ah, kamu wah, nih. Wah, satu hati. Iya. Ayo. Wazolamu. Wazolamu. Laduku. Laduku. Janahu. Nanya pendek. Janahu. Janahu. Lanudhikohu. Lanudhikohu. Fa'akoruha. Fa'akoruha. Manamiha. Manamiha. Khati'ina. Khati'ina. Satajiduni. Satajiduni. Ma'isyataha. Ma'isyataha. Fatuba. Fatuba. Biyaminihi. Biyaminihi. Gitu ya? Ya. Mas, bacanya gitu. Biyaminihi. Biyaminihi. Kok gitu? Biyaminihi. Gimana? Kok gitu? Gimana, Bari? Biyaminihi. Biasa aja, jangan ditekan. Siapa ya, namanya? Burehan nih. Sama Burah. Mah. Mah. Rahmah. Biyaminihi. Jangan rahmah terus, nanti ada yang marah. Ya, biarin aja. Paling juga kebo, itu kerbaunya. Marah. Dia mah pacaran namanya pakai kerbau, kerbau. Kerbau sama sapi. Oh, oh, keren. Manazila. Manazila. Idza qadha. Idza qadha. Warisina. Warisina. Bijahazihi. Bijahazihi. Syagofaha. Syagofaha. Fasyati. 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 Iya. Kenapa ini? Gara-gara tadi iniin Burehan ya. Aduh. Ya. Nakisuhu. Nakisuhu. Fatusiru. Fatusiru. Mafatihahu. Mafatihahu. Fawakazahu. Fawakazahu. Kalihuna. Kalihuna. Kitabahu. Kitabahu. Tadudani. Tadudani. Suhumahuma. Suhumahuma. La ya'uduhu. La ya'uduhu. Terus mas. Sogiruna. Sogiruna. Subulana. Subulana.
Lala bisu. Lala biasu. Khati'ina. Khati'ina. Lima yuha. Lima yuha. Haraku lahu. Kamu lupa lagi haraku. Ayo. Mana-mana? Kho. Ini? Kho, bukan H. Ayo, lupa terus ho-nya. Ayo. Khoin. Khoraku lahu. Zuhurika. Zuhurika. Ru'usiha. Ru'usiha. Tubasiru. Shin. Tubashiru. Tubashiru. Kemudian. Karihuna. Karihuna. Talumuni. Talumuni. La tana yazu. Hey, detiknya di mana? Problem. La tana bazu. La tana bazu. Yuzauna. Yuzauna. Makolidu. Makolidu. Waya isu. Ora iso, kata orang Jawa. Waya isu. Ora iso. Pagi. Pagi. Hah? Pagi. Apa pagi? Sudah pagi gitu. Oh. Waya isu. Oh ya isuk. Oh ya isuk. Ya isuk isuk. Orang Sunda juga isuk sama isuk isuk. Orang iso. Kalau kalau orang Sunda isuk isuk pagi. Isuk isuk pagi pagi. Isuk isuk. Waya isu. Lagi pari. Iya lagi terus ah. Duh. Yang panjang nih. Ah, tenang aja. Ada Rahma ini di belakang tuh. Rahma udah tidur. Udah tidur. Iya dia pelor, nempel molor. Burehan ada burehan, burehan ya. Wa idza sa'alaka ibadi. Wa idza sa'alaka ibadi. Kemudian, kalau kamu udah lelah, bilang ya. Iya. Kalau ini jangan. Sebenarnya tadi sudah enggak apa-apa, Pak. Kenapa? Sebenarnya tadi itu sudah enggak apa-apa itu. Sudah apa? Oh, enggak apa-apa. Selebar lagi. Enggak usah banyak-banyak. Oh, iya. Iya sih. Saya juga besok mau ke dokter ini. Mohon maaf, Ibu dan Bapak yang besok pagi mungkin saya belum bisa karena besok mau ada sesuatu hal, mau kontrol anak saya. Ya, sampai bawah boleh, sampai dua lagi boleh, tiga lagi boleh. Ya. Ya. La Yusufu wa akhuhu. La Yusufu wa akhuhu. Bagus. Nasiya hutahuma. Nasiya hutahuma. Wa kharaku lahu banina. Wa kharaku lahu banina. Aruni madza khalaqu. Aruni madza khalaqu. Kafa bina hasibina. Kafa bina hasibina. Hadhihi ha hadhihi bidha'atuna. Hadhihi bidha'atuna. Kemudian. Wa thulasa wa ruba'a. Wa thulasa wa ruba'a. Kemudian. Qalu taqasamu.
Qalu taqasamu. Kemudian. Bima kasabu mataroka. Bunya panjang. Bima kasabu mataroka. Yuk. Ulang ya. Iya. Bima kasabu mataroka. Bagus kemudian. Kola manahakuma. Kola manahakuma. Kemudian. Libasahuma liyuriyahuma. Libasahuma liyuriyahuma. Solataka. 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 Ala syakilatihi. Ala syakilatihi. Satu lagi. Sudah lah Pak Ari. Sudah. Oh, sudah. Iya. Sudah banyak-banyak. Besok berarti 26. Langsung tamat ya ikrar tiganya. Terima kasih Mas Jo. Semoga Allah mengganti apa yang kau butuhkan, kau inginkan segera tercapai ya. Mudah-mudahan kamu ingin mencapai seseorang yang kamu cintai. Mudah-mudahan Allah berikan yang terbaik buat hidupmu ya dan keluargamu. Terima kasih. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.